Okey, kita dah mula live Okay. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Encik Akif dan juga Puan Anita. Jadi untuk sesi petang ni, kita akan bercerita sikit mengenai Let's Talk About It, Depression and Anxiety of COVID-19 Edition. So sebelum kita mula lebih lanjut berkenaan dengan topik kita hari ini, boleh tak saya nak minta Encik Akif dulu untuk perkenalkan diri dan cerita sikitlah berkenaan dengan perkembangan terkini. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Terima kasih moderator kita hari ini, Asyik, Puan Anita yang gigih. Saya memang respect betul MIASA ni, memang very sustainable. Very gigih sama-sama. Semua para penonton yang sedang mendengar dan juga pihak KUPTM sendiri atas selaku penganjur. Jadi saya Akif sekarang tengah buat PhD sebenarnya, PhD di Fakulti Perubatan HUKM, dan juga saya clinical psychologist lah sepenuh masa di klinik psikologi Azlina di Kacang, dan juga saya pensyarah sambilan juga di UKM. Saya mengajar student international yang ambil psikologi degree dekat UKM, so part time lah tu. Dan insyaAllah tengah tulis buku on how to be a good listener untuk para orang kat luar sana yang nak menjadi pendengar yang baik. Saya tulis buku sikit insyaAllah dan nak siap dah. Okey, terima kasih Encik Akif. Kalau Puan Anita pula macam mana? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and a very good afternoon everyone. Terima kasih banyak-banyak Sik dan juga Encik Akif. Alhamdulillah, saya terlebih dahulu nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penganjur Majlis Perwakilan KUPTM KL. Thank you very much for this great initiative. Tahniah kerana mengetengahkan isu ni, isu kesihatan mental dalam tajuk kita Let's Talk About It, Depression and Anxiety COVID-19 Edition. You know, this is a very challenging time, but also extraordinary times as well. Very, very surreal arriving to where we are today. You know, I always say more orang kata solid health systems, education systems can withstand such shocks kan. Tapi of course with such high rocketing numbers of COVID-19, obviously kita punya health system pun you know, is very burdened at the moment. You know, I know that you guys as students as well going through challenging times right now. Saya sangat berharap, sangat memohon supaya kita semua sama-sama sabar bersama, kerana hanya dengan you know unity now, solidarity now can we prevail insyaAllah. Jadi untuk memperkenalkan diri, saya Puan Anita, I'm President and Founder of MIASA. For those of you that do not know, MIASA ni adalah Persatuan Kesedaran dan Penyakit Mental. Jadi kami adalah kumpulan mereka yang berjuang sebenarnya dengan penyakit mental dan juga terdiri daripada mental health advocates, many caregivers, mental health professionals, people that are very passionate for this cause and want change to happen. Some are not able to speak for themselves, so we help them to do that as well. Jadi dengan kerjasama semua and especially today with such a platform, hopefully kita dapat orang kata menormalisasikan discussion about mental health, taking away the shame from not only talking about it but also from people that are battling the condition. So this is our hope. Jadi kalau kita bercakap tentang stigma, tentang diskriminasi, ini adalah sesuatu yang sangat sinonim lah dengan MIASA, sebab kami memang sangat memperjuangkan perkara-perkara ataupun isu-isu sebegini insyaAllah. Okey, terima kasih banyak Puan Anita. Jadi kalau kita tengok topik kita lah untuk brainstream kali ini, ia adalah berkaitan dengan depression ataupun anxiety. Tapi lebih untuk kita tekankan ketika fasa ataupun pasca pandemik COVID-19 ni lah. Jadi untuk
kepada mereka yang kadang-kadang ada daripada mereka ni yang dah tahu tentang depression dan anxiety, dan juga ada mereka yang tak tahu, dan juga mungkin ada daripada mereka ni yang memilih untuk tidak mengambil tahu berkenaan dengan topik ini, depression dan anxiety. Jadi untuk sebelum kita bergerak dengan soalan-soalan untuk hari ini, boleh tak saya nak minta Encik Akif sendiri ceritakan sedikit apa itu depression dan juga apa itu anxiety, dan juga apa bezanya untuk kedua-dua ni. Okey, terima kasih Asyik atas soalan. Jadi secara umumnya topik besar kita hari ini adalah berkaitan dengan kesihatan mental, mental health, khususnya di kala pandemik ini. Jadi kita semua sudah pasti ramai di antara kita yang mungkin agak sukar berhadapan dengan situasi-situasi yang mana kita masih belum adaptasi dengan norma baru ini. Mungkin ada yang tengah stres dengan online distance learning kan. Ada yang diberhentikan kerja serta-merta, ada yang bisnes dia tak jalan. Jadi ramai orang yang menghadapinya dengan keadaan yang begitu sukar sekali. Depression dan anxiety ni bolehlah kita katakan antara kita punya jenis mood dia kalau kita sebut depression dan anxiety ini, depression atau bahasa Melayunya kita boleh sebut sebagai murung atau kemurungan. Ialah salah satu dia punya elemen rasa kosong, rasa low mood, rasa tak boleh nak rasa gembira, rasa sedih yang berpanjangan. Dan biasanya term ini digunakan kadang-kadang dia digunakan dalam bentuk saya depressed. Sebenarnya dia nak ekspresi diri dalam keadaan dia sedih kan. Kadang-kadang dia guna keadaan saya depressed atau saya murung jadi kalau dalam keadaan begitu kadang-kadang ada orang boleh misinterpret lah kan. Kadang-kadang dia boleh sebenarnya dia nak express diri, dia nak kata dia sedih je. Tapi sebab ada satu lagi bila kita sebut clinical depression kan, ataupun kecelaruan kemurungan, contohnya seperti major depressive disorder dan sebagainya, dia bukan seperti murung perasaan yang normal lah. Dia adalah satu yang boleh didiagnose. Dia berbeza tahap, dia mesti memenuhi kriteria, dia tempoh masa dia lebih lama, dan dia ialah satu macam penyakit lah yang ada faktor-faktor biologinya, faktor psikologinya, faktor sosial, faktor spiritualnya, dan dia bukanlah satu perasaan normal yang sedih yang biasa. Jadi kadang-kadang mungkin orang keliru bila dengan penggunaan terma murung ataupun kemurungan, kecelaruan kemurungan itu kan. Jadi kita perlu jelaslah dia berbeza di antara perasaan sedih, murung yang biasa dengan kemurungan yang klinikal. Begitu juga dengan anxiety. Secara asas kalau ada setengah kajian yang berpendapat kalau secara umumnya begini, depression ni dia banyak ruminative thoughts yang memandang ke belakang. Maksudnya dia rasa kenapa kan, dia memandang kenapa jadi macam tu dia banyak ruminate, dia menyalahkan diri sendiri tentang apa yang telah berlaku, dia buat kehidupan dia menjadikan dia begini dan benda tu buat dia rasa sedih. Tapi kalau anxiety ni dia berfikir benda yang belum terjadi lagi, tapi dia dah dia dah fikir banyak dah tentang benda tu kan. Dia fikir the future, dia boleh kata macam dia pun dalam minda dia the worst case scenario yang mungkin berlaku dalam the future kan. Itu lebih kepada anxiety. Itu beza utama lah. Satu ruminative thoughts, satu lagi dia risau tentang masa depan So anxiety ni juga sebenarnya kita semua boleh merasai anxiety kita semua boleh boleh ada ciri-ciri kita anxious dan sebagainya. Tetapi kalau anxiety disorder itu adalah satu perkara yang berlainan, yang mana dia juga seperti tadi, dia mesti memenuhi beberapa kriteria, dia mesti didiagnose oleh pakar, dia tempoh masa dia berlangsungan lebih lama dan antara satu ciri satu perkara yang kita mesti faham, iaitu untuk membezakan sama ada perkara itu dia
normal atau tak normal ialah kita panggil sebagai betapa perkara itu mengganggu kefungsian harian kita. To what extent does the symptoms interfere with our daily life functioning? Itu antara kriteria yang digunakan oleh pakar-pakar dalam penilaian sama ada dia boleh katakan dalam kategori normal ataupun kecelaruan ataupun disorder kan. Apapun dua-dua ni bukan gila. Itu yang nak make sure kita faham bahawa dua-dua ni kita tak boleh walaupun didiagnose kan, walaupun telah didiagnose dia bukan gila dan dia tak ada yang gila. Saya rasa dalam penyakit psikiatri, psikologi tak ada yang gila. Gila tu konotasi dia negatif. Walaupun skizofrenia pun sebenarnya bukan gila. So tak ada apa yang gila. Depression, anxiety is okay kalau kita ada pun, kalau tak ada pun. Yang penting kita berusaha untuk sentiasa mendapatkan kesihatan mental yang lebih baik. Okey, terima kasih banyak Encik Akif. Jadi mungkin Puan Anita ada tak sedikit tambahan info berkenaan dengan depression dan anxiety ni? Encik Akif dah terangkan dengan baik. Jadi kalau nak terangkan dengan lebih lanjut, mungkin saya boleh katakan sebab saya memang seorang pejuang yang mempunyai anxiety disorder, specifically panic disorder, juga melalui moderate depression juga. Jadi apa yang Encik Akif katakan tu memang betul lah, of course, dan kemudiannya cuma saya mungkin boleh katakan setiap pengalaman orang berbeza, setiap coping mechanism orang juga berbeza-beza, dan proses penyembuhan setiap individu juga berbeza. Jadi yang penting apabila kita mempunyai penyakit mental ni, jangan benchmark diri kita against another person. Kadang-kadang kita tengok rakan kita mungkin 6 bulan dah baik, dah melalui proses penyembuhan dengan baik, mungkin ada yang 5 tahun. Jadi yang paling penting apabila kita melalui proses penyembuhan itu, kita tahu bahawa there is hope that we can recover and we can even be a better person than we were before. Alhamdulillah. Dan mungkin saya boleh kongsi salah satu anugerah yang Allah SWT berikan kepada saya melalui penyakit mental saya adalah the gift of empathy. Saya secara jujur boleh memberitahu anda semua adik-adik bahawa saya sebelum ada penyakit mental 8-9 tahun dulu saya tak ada empathy. Saya tak boleh relate dengan kesusahan, kepayahan apa sahaja yang dilalui oleh orang lain kerana Alhamdulillah dulunya saya memang melalui kehidupan ni dengan agak mudah lah sebenarnya. Jadi that is also ujian dia sebenarnya. Jadi apabila Allah memberikan saya penyakit mental ni memang terjatuh, terduduk, tersungkur, hilang fungsi dalam kehidupan. Tapi daripada situ saya belajar, walaupun saya melalui banyak rock bottoms, what I've learned is every time you fall, you get up and you fight even harder. Jadi Alhamdulillah, mungkin kalau ada persoalan selepas ini saya boleh kongsilah bagaimana nak melalui proses penyembuhan melalui pengalaman saya dan melalui pengalaman rakan-rakan kami, ramai sebenarnya di MIASA, kita ada lebih kurang 2,000 rakan-rakan seperjuangan, belum termasuk dengan ahli-ahli keluarga dan sebagainya. So many people are battling it, there's no shame. Sebagaimana orang ada penyakit fizikal, begitu juga ada penyakit mental. There is hope and there is a way out, insyaAllah. Dan saya juga nak tekankan seperti apa yang Akif kata, I would like to echo it. Tidak ada yang gila dalam penyakit ni. Mungkin kalau kita bercakap tentang penyakit skizofrenia ataupun orang yang melalui psikosis, mungkin there is a lost touch of reality, mungkin ada episodes, tetapi itu sekali lagi bukan juga gila. Jadi kita nak kena pastikan bahawa terma-terma ataupun vocabulary yang kita gunakan itu adalah betul dan tepat supaya kita tidak terus-menerus menyumbang kepada stigma, insyaAllah. Okey, terima kasih banyak Puan Anita. Jadi bila saya dengar berkenaan dengan frasa gila, jadi sebenarnya bila kita sebut tentang depression dan anxiety ni, dia sebenarnya berkait rapat dengan stigma masyarakat juga. Jadi berdasarkan pengalaman Puan Anita sendirilah, kadang-kadang macam kita tengok ada setengah masyarakat kita ni yang dia menganggap depression dan anxiety ni merupakan satu perkara yang dijadikan alasan untuk tidak jumpa orang ramai ataupun tidak ke hadapan ataupun tidak menyiapkan kerja-kerja ataupun sebagai satu bentuk penipuan lah pada mereka, di mata mereka tentang depression dan anxiety ni.
Jadi sebenarnya ada tak sendiri pendapat Puan Anita tentang macam mana inisiatif kita untuk kita ubah mentaliti masyarakat kita berkenaan dengan stigma terhadap depression dan anxiety ni? Okay. Saya kan sebenarnya Asyik, saya kalau boleh kan kita patut ada apa tau Akif, movie ataupun drama di mana kita menunjukkan the train of thoughts ataupun prosesnya dalam minda ataupun otak seseorang yang mempunyai penyakit anxiety dan depression, baru kita tahu betapa excruciating sebenarnya the pain is, how debilitating it can be kalau kita tidak mendapat rawatan, bantuan dan tidak mempunyai sokongan, Asif. I am proof sebenarnya bahawa penyakit mental ni kalau kita tidak mendapat rawatan dan sebenarnya kalau tidak ada sokongan, sangat susah sebenarnya untuk melalui proses penyembuhan dengan baik. It is a very debilitating and very horrifying sebenarnya the experience and psychological pain itu sendiri. Jadi kalau kita faham tentang the thought process kan, of especially a person, topik ni memang sangat tabu, of people that are going through contohnya suicidal thoughts, ideation, kita akan tahu bahawa it is extreme agony, extreme anguish, the thought process is closed, tidak nampak jalan keluar. Tambahan lagi kalau orang itu bersendirian, tidak mendapatkan rawatan yang konsisten contohnya, ini merupakan sesuatu tragedi kalau kita tidak membantu dan membuat sesuatu. Jadi apabila Asyik menyebut tentang persepsi masyarakat yang mengatakan orang yang ada anxiety dan kemurungan menggunakan penyakit ini sebagai excuse, saya minta maaf, itu memang sangat tidak tepat dan sangat orang kata menyumbang kepada stigma, dan itu persepsi negatif yang kita harus perbetulkan sebenarnya. Okay, jadi apa yang kita boleh lakukan Asyik dan of course Akif mungkin ada banyak sebenarnya cara-cara ni. Saya minta maaf bising kat belakang. Tak apa. Boleh dengar Okay. Sebenarnya ada banyak cara. Kalau kita tengok daripada a lot of research, kajian dan research, minta maaf saya cakap campur-campur, saya minta izin dua language. Okay, satu benda yang kita kena faham kenapa stigma ini wujud. Stigma wujud sudah tentu, stereotypes, prejudices, uneducated opinions leads to myth. Dan kemudian myth will do a lot of great harm because then it leads to discrimination. Jadi ini banyak yang berlaku sebenarnya. Kalau kita tengok rata-rata, a lot of people that are battling any kind of mental health condition goes through a lot of discrimination, stigmatization, exclusion, isolation, across the board sebenarnya, not only in the workplace, university, schools, in macam hospitals, clinics, amongst mental health peers, caregivers kan contohnya. Ada juga ahli keluarga yang malu kadang-kala kerana apa yang dilalui oleh seseorang ataupun orang tersayang yang mempunyai penyakit mental dan sebagainya. Jadi sebab tu it is very important for us to normalize this discussion, sebab kita kena, orang, especially people that have the condition, kalau kita sudah orang kata if we're ready, it is very helpful to provide the insights so that the majority of society can understand it better, because when understanding comes in, then better treatment can come in, better help can come in, and better support can come in, and we can reduce stigma and hopefully achieve a zero stigma society. This is what we're hoping kan. Jadi apa yang kita boleh lakukan sebenarnya ada banyak perkara. Benda pertama bagi saya is of course contact based education, dan ini bermaksud bahawa kita berinteraksi dengan mereka yang ada penyakit mental, okay, especially those that already have a preconceived idea about a person with a mental health condition. Tambahan lagi begitu, kita patut berinteraksi dengan mereka yang ada penyakit mental supaya kita dapat fahami, sebenarnya orang yang ada penyakit mental ni boleh berinteraksi, boleh sebenarnya bekerja, boleh menyumbang kepada masyarakat, boleh berfikir dengan baik. Kalau kita tidak berinteraksi dan kita kurangnya ilmu, kemudian kita percaya pula dengan persepsi negatif masyarakat, bagaimana stigma nak hilang, bagaimana kita nak reduce stigma? We can never do that because a lot of it is because we believe whatever another person is saying kan. Apa sahaja the public believe, it becomes your own belief system. Kita ignorant, kita tidak orang kata mengkaji, kita tidak menimba ilmu, tetapi kita mempercayainya bulat-bulat lah.
But we are a society, a generation where this shouldn't be happening. Betul tak, Asyik? Everything that we do, it must be backed with evidence kan. So stigma is tak ada evidence sebenarnya. Okay, jadi itu satu. Keduanya, apa yang kita boleh lakukan adalah peer inclusion. Peer ni bermaksud people with lived experience, either a person with the condition or a caregiver. Kita patut melibatkan a mental health peer and caregivers di dalam segala, garis panduan, planning, design, implementation of mental health services, anti-stigma campaigns, especially, the youth. Kenapa the youth? Kenapa the teens? Is because mental health issues are prevalent and starts at your onset of the condition, starts at your age group. Jadi apabila kita bermula dengan youth, bermula dengan teen, daripada situ kita dapat nip it kan daripada awal maknanya. Jadi itu keduanya. So peer inclusion very important. The other thing that needs to be done, of course, is working closely with the media. Seperti apa yang kita lihat kan, Asyik dan Encik Akif pasti tahu bahawa the media portrayal of people with mental health condition biasanya tidak tepat, tidak accurate. Dan ini sebenarnya sangat menyumbang kepada stigma. Kenapa? Sebab masyarakat secara menyeluruh pasti akan mempercayai sesuatu apabila kita lihat dalam filem ataupun movie ataupun drama, betul? Ataupun apa yang kita baca di media, okay? Social, it doesn't matter lah, social media, any kind of news, we believe it, nearly 100%, okay? And most of the time. Jadi sebab tu the accurate portrayal must be done, and a lot of media reporting, for example, biasanya disensasikan. Ethical reporting, yes, but not necessarily safe reporting. Jadi ini banyak yang berlaku. Jadi bekerjasama dengan media tetapi educate the media at the same time. Okay, so this is very important. Jadi saya sangat mengajaklah kepada producers, movie producers, kepada mereka yang membuat contohnya lagu-lagu, music videos, journalists, reporters, kita boleh bersama-sama belajar so that we are able to contribute atau we are able to apa kita panggil not reinforce stigma, tapi kita membantu untuk memberikan accurate portrayals. Jadi kita membantu reduce the stigma. So saya tak jumpa bahasa Melayu dia. So for all of us together untuk mengurangkan stigma maksud dia, okay? So and then also the other thing that needs to happen is also a lot of research. I think more research is needed to better understand how stigma affects help-seeking behavior. This is also the other thing. And also using workplaces, bagi saya, workplaces as a place where we can do a lot of anti-stigma campaigns. Sebab apa yang kita lihat di tempat kerja, banyak diskriminasi yang berlaku. Banyak sebenarnya para majikan yang tidak memahami symptoms mereka yang ada penyakit mental, tidak ada diberikan, kita panggil reasonable accommodation buat mereka yang ada penyakit mental. Kita berikan buat mereka yang ada OKU physical. Saya boleh bagi contoh yang mudah adalah kalau seseorang itu Asyik, dia naik wheelchair, so the person is wheelchair bound. So what happens is typically we would provide maybe a higher desk ataupun workstation supaya wheelchair boleh masuk, ataupun menyediakan workstation berhampiran dengan bilik air, berhampiran dengan entry exit door. Tetapi macam mana pula dengan orang yang ada penyakit mental? So reasonable accommodation in the workplace, not needed all the time, but at some point of time some people might need it. Jadi saya sarankan kepada para majikan, especially because when the people on top are more accommodating to people with mental condition, the people, your staff members, your lower management members will be more accommodative as well. Kan? So it always starts from the top. Jadi ini adalah some of the ways that we can help in order to reduce stigma. I feel that the greatest challenge is from a change in perception is changing it to a change in behaviour sebenarnya. Sebab saya lihat kan Asyik dan Encik Akif,
daripada banyak sebenarnya program yang MIASA lakukan, setiap tahun kita buat lebih kurang 100 lebih program. Memang daripada feedback form kita dapati bahawa ramai yang ada a change in perception, mereka lebih mengetahui tentang penyakit mental, lebih memahami tentang kesihatan, kepentingan kesihatan mental, tetapi not necessarily there is a change in behavior. Will you do something about it? What are you going to do when you finish listening to this program today? Are you going to do something about it or not? Sebab kalau kita tidak melakukan apa-apa, dia tak ada impact tau sebenarnya. Mungkin kita faham lebih, tapi then we forget about it, betul? So I think this remains one of the greatest challenges till today. So itu yang saya boleh kongsikan lah buat masa ni, insyaAllah. Okay, thank you so much Puan Anita. Jadi kalau macam kita tengoklah, kadang-kadang itu adalah untuk benda yang kita boleh buat untuk kita ubah stigma masyarakat kita. Tapi Betul. ada juga macam inisiatif yang saya tengok macam kerajaan kita sendiri, macam contoh Kementerian Kesihatan Malaysia yang dah pun tambah 200 pegawai psikologi di setiap negeri, and ada pula collaboration dengan Mercy Malaysia. Jadi ada lagi stigma yang saya rasa mungkin sedikit berat bila mana mereka mengatakan bahawa lelaki ni tidak sepatutnya ada masalah tentang depression dan anxiety. Lelaki ni tak boleh menangis, lelaki ni tak patut berkongsi kesedihan dengan orang lain. Okey, jadi saya nak minta sedikitlah pendapat daripada Encik Akif sendiri. Macam mana kita sebenarnya nak ubah mentaliti masyarakat kita yang lelaki ni pun sepatutnya antara entiti yang penting juga untuk kita rawat berkenaan dengan depression dan anxiety. Toxic masculinity lah atau kita panggil erti kata lainnya. Macam mana? Okay, terima kasih. Asyik saja tanya soalan saya kat saya pasal bagus sebenarnya, soalan tu sangat bagus dan sangat perlu. Sebenarnya apa yang Asyik cakap tu memang ada kajian yang kuat yang menyokong apa yang Asyik cakap ni. Memang banyak sangat kajian-kajian yang menyokong apa yang Asyik kata sebagai toxic masculinity itu, di mana kajian-kajian ini semua menunjukkan bahawa lelaki cara dia express simptom dia lain. Cara dia nak menunjukkan simptom kalau dia kemurungan lain. Cara dia dapatkan bantuan lain. Cara dia cerita kat doktor lain. Cara dia sendiri nak cope lain. Semua ini kerana dipanggil kerana kemurungan itu tidak selari atau tidak konsisten dengan norma masculinity. Okay, norma masculinity. Maksudnya cara orang masyarakat memahami masculinity itu tidak selari dengan kalau kita dapat kemurungan. Seolah-olah macam murung atau sakit mental ni tak sadar kan, tak cool, tak macho kan. Dan the fact that masculinity is termed atau is understood in that way menyebabkan orang rasa seperti takkan aku ni lelaki, takkan aku boleh dapat benda ni kan. Kalau ia pun mungkin dia sama ada dia in denial, ataupun kalau dia slow dia tak nak orang lain tahu, dia sendiri sahaja yang berhadapan dengan perkara itu, atau dia memang rasa malulah kerana kalau seorang tu dia lelaki tapi dia ada depression atau anxiety kan. Okay, so soalan dia adalah tadi macam mana kita nak handle benda ni. Okay. Secara umumnya ini saya pergi dulu secara umumnya, sebenarnya kan ada satu kajian ni menarik tau. Dia kaji, dia melihat bahawa ibu bapa yang mana yang mereka train melatih anak mereka mengenal pasti emosi dan nama emosi itu sejak kecil. Maksudnya sekarang kan katakan saya tengah marah ni sebab tak dapat contohlah anak saya sekarang ni tengah buat perangai, dia nak keluar, dia tak nak pakai kasut. Keluar tak nak pakai kasut, dia nak barefoot, pergi mana-mana pun semua nak barefoot, kalau tak dukung. So bila kita suruh pakai kasut dia marah. So bila dia marah tu saya kata, adik angry. So kita ajar dia, this is the emotion that you are feeling right now.
labeling the emotions. Itu penting. Dalam masyarakat kita sangat kurang benda ni. Sangat kurang. Dalam pendidikan formal kita tak ada. Kat tadika pun mungkin tak ada. Sangat-sangat jarang lah cikgu atau ibu bapa ajar anak, this is what you are feeling right now. Tapi sebab tu kan, kalau kita perasan, masyarakat kita sebenarnya kurang tahu nak express emotions, label emotion berbanding dengan masyarakat dekat barat kan, suka tau. Oh dia pandai je budak tu dicerita pasal emotion dia kan. Memang berhenti je dia nak express emotion dia. So kita kena biasakan diri untuk ajar anak-anak kita know what you are feeling right now. Okay. Dan mereka yang lebih kenal emosi mereka, apabila mereka menjadi remaja, mereka lebih protected daripada depression dan anxiety. Kajian ini menunjukkan begitu. So maksudnya sebagai ibu bapa kan, kita nak ajar anak-anak lelaki kita ni label emotions dia. Oh ini marah, ini adalah tapi satu cabaran dia ialah vocabulary bahasa Melayu. Vocabulary bahasa Inggeris dia banyak tau. Frustration berbeza dengan anger, berbeza dengan disappointment, berbeza dengan resentment kan. Dia ada macam level marah, ada ini dan lain. Frustration, disappointment lain. Malaysia apa? Marah, kecewa, sikit je maksudnya. Vocabulary kita mungkin kurang, so itu mungkin kena bincang dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Tetapi secara umumnya kita nak ajar anak kita ni, the new generation ni, label emotion kita. Mengenal pasti labeling our emotion. Kalau tak ada bahasa Melayu tak apa, kita guna bahasa Inggeris. Tak ada masalah kan. Dia guna apa yang ada. So bila kita sebenarnya lebih kenal pasti apa kita sedang rasa dan kita tahu macam mana nak express, kita kurang bottle up kan, dan kita kurang perlu tantrum sebagai kanak-kanak. Kanak-kanak boleh cerita sahaja what they are feeling without dia perlu tantrum untuk menunjukkan kepada ibu bapa ini yang mereka rasa. Antaranya yang kita boleh jadinya apabila mereka mudah nak meluahkan ekspresi, mudah nak meluahkan apa mereka sedang rasa, orang lain pun mudah nak faham, maka itu lebih sejahtera lah untuk kesihatan mental kan. So, itu yang pertama, which is mengajar anak-anak kita, the new generation ni, supaya mengenal pasti emosi mereka. Okey. Yang kedua adalah lelaki ni memang biasalah dia tak tahulah, mungkin unsur-unsur media juga kot yang mengatakan macam, tengok kadang-kadang ada cerita-cerita macam bukan macam KL gangster kan. So kadang kan orang dia nak jadi macam tu tau. Dia rasa macam ya aku nak jadi macam ni supaya aku dihormati. Aku nak jadi macam ni supaya aku diiktiraf kan. Kadang-kadang the way media dan juga sekeliling memaparkan image masculinity itu seolah-olah seperti tidak boleh sedih kan, tidak boleh ada emosi-emosi yang seperti dilihat seperti lemah. So ini saya rasa bagaimana seseorang itu boleh percaya kepada definisi masculinity itu, saya rasa berkait rapat juga dengan media seperti mana yang Puan Anita cerita tadi tu. Saya rasa ini juga boleh perlu memainkan peranan, iaitu media massa, dari sudut movie, dari sudut lagu-lagu. Kalau saya dari kecil dulu kan, zaman saya membesar dulu zaman hip hop. Zaman hip hop maksudnya waktu tu macam Eminem, Tupac Shakur, Too Fat, tak tahulah asyik zaman asyik sama. Eminem ada. Ni dah dulu, dah lama kan. So bila kita meng-idolize diorang ni kan, kita rasa macam wow, kita kena jadi macam tu kan. Takkan kita nak jadi orang yang lemah dan tak macam tu. Tapi sebenarnya mungkin setengah orang membesar dengan inilah dia masculinity, this is the way we should be kan. Tapi sepatutnya tak macam tu. Sepatutnya saya rasa kita kena lebih jelaslah tentang lelaki, wanita, emosi, kesihatan mental. Saya rasa daripada kecil lagi kan, daripada
mungkin tak tahulah, mungkin seawal tingkatan 1 ke kan, kita dah boleh dah ajar benda-benda yang bersifat macam ni, lelaki ni sepatutnya macam mana, perempuan ni sepatutnya macam mana. Dan benda ni bukan sahaja pendidikan formal macam kat sekolah, subjek-subjek, tak. Dia lebih kepada melalui lagu-lagu, melalui movie, melalui iklan-iklan, melalui TikTok, melalui Instagram, benda-benda macam ni kan, supaya kita dapat apa orang kata redefine dan apa orang kata membersihkan ataupun melenturkan definisi masculinity yang tak tepat ni. Okay. Terima kasih banyak Encik Akif. Jadi itu berkenaan dengan toxic masculinity tadi. Tapi bila saya nak masuk sikit lah tentang COVID-19 ni kan, yang mana saya ada baca baru-baru ni dalam berita harian, ada satu pesakit positif COVID-19 ni, dia ada perasaan cuba untuk bunuh diri disebabkan masalah netizen yang mengecam mereka yang mempunyai positif COVID-19. Dan juga masalah ini juga berkait rapat tentang social media pandemik ataupun coronavirus infodemik, dan mostly mereka yang dalam tempoh kuarantin positif COVID-19 ni, mereka tend to feel panic yang saya rasa panic attack lah, saya boleh simpulkan dengan arti kata lain yang lebih mudahnya. Jadi pendapat Puan Anita sendirilah, kadang-kadang trauma saya rasa merupakan satu faktor utama kepada PTSD yang boleh menyebabkan berlakunya panic attack dalam kalangan mereka. Jadi sebenarnya apa cara yang kita boleh lakukan untuk membantu mereka ni, lebih-lebih lagi ketika COVID-19 ni? Boleh. Terima kasih Asyik. Okay, panic attack ni salah satu perkara yang sangat sinonim dengan saya. Kerana saya memang sering lah mendapat panic attack daripada dulu, anxiety attacks, dan it's a very horrifying experience, especially kalau kita tidak mempunyai effective coping mechanisms ya, kerana it is horrifying ya Asyik, kerana dalam kejadian ataupun apabila panic attack ni berlaku, serangan panik ini berlaku, dia seolah-olah seperti apa yang akan berlaku. I just give you a situation. Katalah kita menonton Netflix ataupun kita tengah berjalan-jalan di pasar raya ataupun tengah bersembang dengan kawan, tiba-tiba kita hyperventilate, for example. Okay, palpitation lah, kita jantung berdegup laju, kemudiannya kita rasa numbness at our fingers, our toes contohnya, tiba-tiba rasa nak pergi bilik air, tiba-tiba rasa nak muntah, melugai, kemudiannya kita rasa sesak nafas, susah nak bernafas, and what is very horrifying during the time is because not only there is difficulty in breathing, tetapi kerana it will manifest into a lot of physical symptoms tu lagi satu. So you have this sea ataupun wave of emotions di mana at that time you will actually believe that you are going to die because everything dia macam beyond your control. Okay, so sebab tu a panic attack experience is very horrifying apabila kita tidak tahu bagaimana untuk menanganinya. So orang biasanya panic attack ni kalau mengikut kajian dalam 20-30 minit, tetapi sebenarnya it can last up to an hour long. It really depends. And walaupun bunyi mungkin 20-30 minit macam tak lama sangat, tetapi sebenarnya setiap saat kita melalui panic attack is very horrifying because you are gasping for air and you believe during that time that you are going to die. So I can give you a very good analogy. So katalah kita ada singa dekat depan kita, and you know when there is a lion in front of us, kita tahu there is a 99.99% chance that you are going to die, correct? Cuma bezanya dalam a panic attack punya kejadian adalah there is no lion in front of you, but you feel exactly that. And that is why it is more horrifying. Imagine you're doing something that you like. It's even more horrifying. Kenapa panic attack ni berlaku? Jadi apa yang kita boleh lakukan apabila ia berlaku? Dan apa orang sekeliling boleh bantu ataupun bagaimana mereka boleh membantu?
Okey, daripada pengalaman saya sendiri dan daripada pengalaman rakan-rakan yang ramai yang telah melalui panic attacks, the first thing we have to learn as much as possible, practice this is deep breathing. Okay, deep breathing, let me tell you, it is so effective Asyik apabila panic attack berlaku. Tetapi deep breathing ni we have to practice tau. Every day, kadang-kadang kita ni sibuk, kadang-kadang kita lupa nak bernafas dengan betul. Jadi deep breathing, it really helps regulate that breathing kan. Sebab kalau tak, nanti kita akan hyperventilate sebab kita breathing dengan terlampau laju, dan kadang-kadang apabila kita breathe dengan terlampau laju, kepada anda yang tidak tahu, there's going to be a clouding effect that will happen. Dan apabila clouding effect tu berlaku, lama-lama kita boleh pengsan pun sebenarnya. Tapi apa yang kita kena lakukan firstly is deep breathing. So deep breathing pun ada bermacam-macam teknik, so kita boleh belajar lah. Saya suka teknik deep breathing yang the 4 square tu. Jadi kita inhale 4, kita hold 4, kita hembus 4, and then kita relax for 4 seconds and then kita repeat. Okay, so deep breathing exercise ni is very for me is very effective. It has helped a lot of people. So kalaulah rakan anda yang tengah melalui panic attack tidak dapat melakukan deep breathing itu, anda kena guide. Okay, so you guide the person. Okay, inhale, then you count 1, 2, 3, 4. Okay, jadi kita membantu rakan kita untuk melakukan deep breathing itu. Itu pertama. Keduanya, what I feel is very effective when a panic attack happens is grounding techniques. Dan grounding techniques ni saya tengok ramai orang dah berkongsi melalui infografik di social media. So grounding techniques pun ada bermacam. Tapi bagi saya, I really like the 5, 4, 3, 2, 1 teknik, di mana kita tanyakan kan, what are 5 things you can see, you know, kerana apa yang berlaku, kita menukar fokus. Jadi 5 benda yang kita boleh lihat, you know, 4 things that you can touch, for example, 3 things that you can hear, 2 things that you can see, smell, and then 1 thing that you can taste. Jadi di situ kita menjadi mindful, we bring ourselves to the present moment, dan menukar ataupun mengalih fokus kita daripada that hyperventilation ataupun rasa everything is beyond our control to the present moment. Jadi itu sebenarnya asyik sangat membantu. So these are some of the things that I've always practice whenever a panic attack happens. Apa yang penting sebenarnya, panic attack ni kita tahu panic attack tu akan berlaku sebenarnya. There will be slowly, dia akan ada simptom tu and it will escalate fast kalau kita tidak tahu bagaimana nak menanganinya. So that is why the deep breathing has to come very quickly when you start, when you feel it coming, terus lakukan deep breathing itu. Jadi di situ adalah bagaimana kita nak memastikan bahawa the panic attack punya duration tu tidak lama. Seperti yang saya katakan tadi, sebab kalau tak, panic attack ni dia memang akan menjadi satu trauma kepada kita kalau ia berlaku terlalu kerap. Because what will happen is you will end up in a panic loop. Jadi bermaksud it will become a vicious cycle. Kita dah panic attack dah habis, kemudian kita takut pula when is the next panic attack. Kena pula balik, lepas tu kita takut pula when is the next panic attack going to happen. So it becomes that panic loop ataupun that vicious cycle, dan kemudian apa yang akan berlaku, kita akan hilang fungsi dalam kehidupan because of that. Okay, so masa saya kena dulu-dulu memang saya sangat trauma akhirnya, walaupun saya dah kena banyak kali, tetapi at the end, because I think it was too much during the time, I had so many things happening, you know, it was so overwhelming that 9 years ago when I had that very last panic attack, I couldn't recover from it. The experience was so horrifying yang saya terus hilang fungsi dalam kehidupan. Jadi you know, saya betul-betul minta tolong kepada anda yang mendengar ni, if you have gone through anxiety attacks or panic attacks, learn effective coping mechanisms. Apabila ia berlaku, even if you are alone, you can call someone. Even when you talk to someone, it will help, even if the person doesn't know what to do. Because apabila kita bercakap dengan orang lain pun, you will be able to distract yourself. This is very important, okay? Dan kepada anda yang nak membantu rakan-rakan yang lain pula, I think it's also very helpful apabila kita dah habis buat breathing teknik, grounding teknik, bertanyakan kepada rakan ataupun ahli keluarga kalau
panic attack ni pernah terjadi dan mungkin dia boleh ingat apa yang beliau lakukan sebelum tu for the person to recover in the previous episode. Kadang-kadang itu juga membantu, tapi kita sebagai orang yang membantu kena kekal tenang. Jangan orang tu panik, kita pun panik. Begitu. Saya kan asyik Encik Akif nak berkongsi, saya pernah sebenarnya mendapat anxiety attacks dalam a couple of my talks. While I was doing my talk, I had an anxiety attack. Jadi di sini saya nak memberitahu anda semua, saya adalah manusia biasa di mana saya juga internalize stigma, dan apabila saya mendapat anxiety attack dalam salah satu talk saya I tried to signal to my staff supaya beliau play a video, tetapi dia mungkin tak faham saya punya signal mata. Jadi saya terus pergi ke laptop, saya terus play video dan saya terus keluar daripada talk tersebut. And what I did was I went to the bathroom and I started doing my breathing exercise and everything, and then I called the assistant. I told her to sediakan kerusi untuk saya sebab saya nak duduk, saya dah tak boleh berdiri pada waktu tu. Dan kemudian kan Encik Akif, apabila saya kembali kepada talk tu, I didn't own up. I didn't admit that I just had an anxiety attack. That is how what stigma can do to you sebenarnya. Saya boleh je pergi dan bagi tahu, okay, I had an anxiety attack, so I apologize. Tetapi saya tidak mampu kerana saya malu pada waktu itu. Jadi saya terus menyambung, dan kemudian sebab saya dah selalu dapatkan, jadi saya boleh saya duduk dan kemudian saya rasa better and I stood up and I just continued and finished my talk during the time. So I've also had attacks during my talks as well. So ia adalah cabaran yang sangat besar. Dan saya juga pernah nak berkongsi, saya duduk dalam lecture theatre, kan dia macam ni kan menurun. Dan kemudian saya ni ada claustrophobic, jadi saya tak dapat duduk dalam a very small space begitu. Dan kemudian saya nampak ada satu pintu di sebelah saya. Saya memang 10 kali saya berfikir dalam otak saya nak lari keluar daripada lecture theatre tu, dan masa tu talk belum bermula lagi, tapi saya buat deep breathing tanpa pengetahuan sesiapa pun di dalam audience tu, dan kemudian saya dapat relax, so I continued my presentation. So this is the brutal truth of having a mental health condition. Kadang-kadang orang tak percaya, orang tanya, Puan Anita, masih macam diorang fikir bahawa saya dah mengadvokasikan penyakit mental ni bermaksud saya dah tak ada penyakit mental. It's absolutely not true, because a mental health condition is a lifelong condition. Apa yang kita boleh buat, we can learn, learn about our symptoms, learn about our condition, learn effective coping mechanisms, have a very good support system, take care of your mental health. Saya boleh bagi tahu Asik dan adik-adik semua, kalau kita ada penyakit mental, kita tidak boleh tidak menjaga kesihatan mental. Taking care of our mental health is an everyday job. Okay guys. So sebab tu kalau kita tak ada penyakit mental, tolong jaga kesihatan mental masing-masing. Invest time in it. Okay. Sebagaimana kita menjaga kesihatan fizikal, jagalah kesihatan mental. Tidur yang cukup, rehat guys, know your boundaries, know your limits, self-care, do things that you like, invest in hobbies, okay? Eat on time, eat good food. Mungkin sekarang muda rasa kuat, okay aku makan hari-hari kambing pun tak apa, minum air ais tak apa. Jangan. Take care of your mental health. It is an investment for the future. We all want to live long lives so that kita boleh bersama anak, cucu, cicit. Jadi ini penting sebenarnya. Jadi these are some of the things that I can share, in order for us to help another person or ourselves if we're going through a panic attack, insyaAllah. Jadi Puan Anita, saya ada sedikit tambahan lah nak tanya. Kalau macam mereka yang ada tendensi terhadap panic attack ni, ada ke kecenderungan mereka untuk melakukan self harm ataupun bunuh diri dan sebagainya? Okay, dia sebenarnya benda ni dia kompleks tau, Asik. Dia bukan satu benda je lepas tu dia terus boleh ada keinginan untuk bunuh diri contohnya. It's not something like you wake up in the morning and suddenly you say I want to die. Dia bukan macam tu. Dia adalah a build up of years and years of battling it. Salah satu of course penyakit, contohnya penyakit kemurungan, salah satu simptom adalah apabila kita sampai satu saat kita putus harap mungkin kerana tidak ada bantuan ataupun sokongan, and then suicidal thoughts and ideation comes in. And what I want to stress here is
suicidal thoughts are intrusive. Okay, it is not something yang kita boleh tahan-tahan. Sebagaimana kalau kita demam, kita mendapat batuk, sakit tekak, sesema, kita boleh ke cakap, sesema don't come and then it doesn't come. Dia bukan begitu kan. Sama juga dengan kemurungan, kalau gejalanya adalah salah satu adalah keinginan untuk mati, contohnya suicidal thoughts, putus harap dan sebagainya, maka it can happen. Dan apa yang penting di saat dan waktu ini adalah mendapatkan rawatan yang konsisten, dan kemudiannya ada sokongan, dan kemudiannya ada jalan keluar. Okey, jalan keluar ini bermaksud masalah yang kita hadapi pada waktu itu ada solusi. Contohnya katalah ia adalah masalah kewangan. So now we have a job, so we have a solution to our problem at the current moment. Jadi bukan sahaja mendapatkan rawatan untuk penyakit mental ataupun kemurungan tersebut, tetapi mempunyai solusi untuk masalah ataupun ujian yang kita hadapi itu. So this is very important. So dia bukan sesuatu yang simple yang saya boleh jawab dalam satu ayat sebenarnya, Asik. Okay, so it's very complicated. Dia memerlukan rawatan yang konsisten, memerlukan bantuan, memerlukan sokongan, memerlukan pendekatan yang holistik. Orang ramai kena membantu, tapi apa yang saya mahu tekankan adalah mental health disorders, there are treatments for it. Okay, you can recover and suicide is preventable. Okay, ini yang kita kena fahami. Kerana banyak kita tengok daripada movie dan drama selalunya diakhiri dengan orang itu mengakhiri kehidupan. Itulah yang kita tak nak sebenarnya. Kita patut menunjukkan bahawa suicide is preventable, dan kemudian barulah orang ramai faham, dan kemudian we can work towards suicide prevention. Tetapi kita semuanya nak kena sensasi, nak kena berlaku tragedi, kan. Jadi itu yang menyumbang kepada stigma sebenarnya. Jadi itu yang saya boleh katakan, Asik, sebenarnya. So it is not so simple, it's complicated, tetapi ada jalan keluar, dan seseorang yang melaluinya boleh sembuh, tapi memerlukan rawatan, sokongan dan bantuan daripada semua sebenarnya. Jadi community kena membantu, masyarakat kena membantu, ahli keluarga, rakan-rakan di tempat kerja, mental health professionals, could be your psychiatrist, psychologist, could be the counsellor, could be your spiritual healer. Jadi ramai orang memainkan peranan sebenarnya untuk membantu mereka yang ada penyakit mental melalui proses penyembuhan dengan lebih efektif, insyaAllah. Okey, terima kasih banyak Puan Anita. Jadi untuk Encik Akif, saya semalam sebelum saya nak start podcast untuk hari ini, saya ada bacalah beberapa artikel berkaitan dengan topik hari ini. Jadi yang menarik perhatian saya adalah bila saya baca ketika COVID ni, laporan kes bunuh diri yang dilaporkan sendiri oleh PDRM menunjukkan ketika COVID ni memang angka catatkan tentang kes bunuh diri ni memang meningkat. Jadi saya nak tanya sendirilah tentang kepada Encik Akif berkenaan dengan faktor utama yang menyebabkan mereka ni ada tendensi untuk melakukan self-harm ataupun ada suicidal thought ketika COVID-19 ni. Okey. Sebelum itu, self-harm dan suicidal thoughts ini dia tak semestinya ada pada, dia tak mutually eksklusif, tapi dia tidak juga semestinya ada pada dua-dua, pada seseorang. Maksudnya ada orang yang self-harm sahaja, dia memang tak ada suicidal thoughts. Ada juga orang yang dia ada suicidal thoughts tapi dia tak ada self-harm pun. Okay? So kita kena tengok secara teliti apa makna suicidal thoughts kepada seorang itu dan apa makna self-harm kepada seorang itu. Dia berbeza sikit untuk setiap orang, setiap individu itu. Okay? Jadi kembali kepada soalan Asik tadi tu adalah apakah faktor utama? Okay. Sebenarnya susah sangat nak jawab soalan tu. Sebenarnya kan kita tak boleh pinpoint sebenarnya apa faktor utama yang merisikokan seseorang kepada bunuh diri. Okay? Sangat susah untuk kita tahu perkara itu dan kajian-kajian pun tak dapat nak pinpoint yang mana yang paling besar sekali. Tetapi adalah beberapa faktor berisiko yang kita lihat bila kita tengok secara mass kan, bila kita tengok secara beramai-ramai. Okay, so maksudnya ada beberapa faktor berisiko yang boleh dilihat pada mereka yang ada suicidal thoughts dan juga suicidal attempts. Yang pertama adalah sekiranya dia
Okay, ini saya pergi dulu kepada thought processing adalah sekiranya dia merasakan dia adalah beban kepada orang lain. Dia rasa dia ni macam menyusahkan orang. Dia rasa macam aku ni hidup pun menyusahkan mak ayah aku je, aku ni tak guna kan. So dia rasa dia beban kepada orang lain. Kedua, sekiranya dia rasa hopelessness yang berpanjangan. Tidak ada harapan yang berpanjangan. Ialah dia ada satu macam apa, keperitan dalaman yang tak ada siapa nampak kan. Benda ni dah lah invisible kan. Nak cerita ke orang mungkin pada pengalaman dia tak ada siapa yang faham. Mungkin mak ayah dia pun tak faham. Mungkin dia nak pergi dapatkan dia baca-baca kat Twitter, oh ada ni, ada MIASA, ada Encik Akif, ada ni. So dia cuba dapatkan bantuan, tiba-tiba mak ayah tak bagi. Mak ayah suruh no, you tak ada apa-apa, you tak gila, tak payah jumpa psychiatrist. Memang banyak kan kes-kes macam tu. So bila dia cuba get help and then dia denied ataupun dia rasa macam dia tak ada harapan ni kan, antara dia mungkin akan rasa hopelessness, tidak ada harapan tu berpanjangan. So itu juga boleh merisikokan seseorang kepada suicidal thoughts ataupun seseorang yang mana dia dia ada juga beberapa yang kajian yang menunjukkan mereka yang single dia lebih berisiko, atau mereka yang tinggal berseorangan dia mungkin lebih berisiko ataupun mereka ini memang dah ada macam komplikasi, dia ada sakit mental dengan dia ada physical illness lagi jadi mungkin dia lebih berisiko tetapi having said that, walaupun begitu itu kita tengok secara rawak, secara mass tau, tapi secara individu kita susah nak pinpoint mana secara individu susah kita nak kata sebab ini dan ini dan ini. So macam Puan Anita kata tadi juga, dia memang sangat kompleks. Dia boleh jadi suicide ni kan, dia boleh jadi unpredictable tau. Seseorang itu dia boleh ada semua faktor berisiko yang saya kata tadi tu, tetapi dia tak suicide. Seseorang itu juga boleh tak ada semua faktor berisiko yang saya kata tadi tu, tapi tiba-tiba dia boleh suicide. Seseorang itu dia boleh nampak, mungkin dia boleh setiap hari dia kata, saya nak buat wasiat, saya nak menamatkan kehidupan, saya nak itu, saya nak ini, tapi dia tak suicide pun. Ada setengah orang dia senyap macam gelak-gelak, tiba-tiba esok dia suicide. So it's very very unpredictable dan memang sangat-sangat biasanya suicide ni mengejutkan. Jarang sekali ada suicide yang tak terkejut lah, dah agak dah tak dia. Dia biasa memang mengejutkan. Macam kenapa rasa macam sebenarnya dia biasanya macam tu. Sebab tu dia very unpredictable and it's a very complex thing yang kita masih nak cuba faham dengan lebih lanjut dan mendalam. Tetapi yang penting saya rasa lah walaupun begitu, message dia adalah kita kena empathy. Kita kena empathy, kita kena ambil serius dengan setiap suicidal thoughts atau suicidal intentions atau suicidal plans yang seseorang itu ada. Okay, cuma ada satu ni kan. Bagi mereka yang pernah ada history of suicidal attempt, mereka ini berisiko kepada next suicidal attempt. Itu agak strong So itu kita kena hati-hati. Dan satu lagi kadang kan bila kita bercakap tentang suicide ni dia ada beberapa golongan yang ekstrim sikit. Satu golongan dia kata kita tak boleh langsung kita tak boleh langsung kaitkan suicide ni dengan spirituality. Ada seorang kata macam tu. Ada golongan satu ekstrim nanti lagi yang mana dia kata no, suicide ni memang berkaitan dengan tahap keimanan, dengan akidah. Dia sebenarnya macam ni secara umumnya memang ada satu kajian ni saya nak share. Spirituality ni dia umum tau. Dia tak semestinya agama Islam saja. Dia mana-mana agama pun dia ada spirituality itu. Spirituality dia boleh, tahap spirituality yang tinggi across religions boleh membantu seseorang, protect seseorang daripada suicidal attempt tetapi bukan suicidal thoughts. Ini very interesting saja. So tahap kerohanian spirituality
boleh sebenarnya protect daripada suicidal attempt tapi bukan suicidal thoughts. Bermaksud secara umumnya kalau kita nak bumikan lagi, orang tu kalau dia Islam dia alim pun, dia hafal Quran pun, dia dia pendakwah ke, dia dai ke apa kan, tetapi kalau dia masih boleh ada suicidal thoughts. So kita jangan stigmatize anyone yang ada suicidal thoughts maupun suicidal attempt. Tetapi kadar tahap spirituality itu boleh mengurangkan kemungkinan untuk dia melakukan suicidal attempt. So there is a role spirituality plays dalam mental health dan juga bila kita bercakap tentang suicide, tetapi jangan kita generalize bahawa atau jangan kita bermudah-mudahan untuk impose spirituality ini kepada siapa sahaja begitu. Sebab tu kita kena perlu berhati-hati. There is that role, tetapi at the same time kita jangan terlalu bermudah-mudahan dalam membuat kesimpulan dia ni tak cukup iman, dia kena meningkatkan ibadah. Kadang-kadang kita kena hati-hati, kita kena kenal dua orang tu sebelum kita beri nasihat. Kita kenal, kita empathy, kita cuba faham dulu dia punya cara fikir dia, dan kita mungkin setelah kita empathy dan cuba kita faham betul-betul, bila kita mendengar dan kita cuba faham betul-betul kan Asyik kan, kita akan lebih senang nak tahu macam mana kita nak cakap dengan dia, daripada kita tak dengar lagi, kita tak habis dengar lagi, tiba-tiba kita dah bagi dah dia nasihat, dan itu nasihat itu mungkin kurang tepat, tetapi kita dah dengar, kita dah tahu okey ini cara fikir dia macam ni, dia ni orang yang macam ni, dan kita mungkin lebih tailor kita punya nasihat tu lebih mudah dengan dia. So empathy itu bagi saya adalah kunci yang utama. Okey, terima kasih banyak Encik Akif. Jadi masa pun memang sangat menceburi kita petang ni, dah pun sejam saya tengok. Mungkin untuk rapkan sesi podcast kita petang ni, boleh tak last soalan yang saya ingin tanyakan kepada Encik Akif dan Puan Anita sendiri, sebab 20% research mengatakan bahawa during this COVID-19 most of the student bila tukar new norm kan, belajar secara online, and 20% daripada mereka ni dah mula mendapat simptom depression, anxiety dan sebagainya. Jadi nasihat untuk pelajar-pelajar yang sedang mengharungi the battle during this pandemic, belajar atas talian dan sebagainya. Kita mula dengan Encik Akif dulu lah. Okey, simple je. Paling asas kan yang kita selalu dengar tapi kita tak buat adalah gaya hidup. Okey. Benda ni kan kita cakap 100 kali pun, okey tapi dia tak buat pun. Betulkan tidur, get quality sleep, exercise, makan pemakanan sihat, minum banyak air kosong. Basic. Jaga walaupun kita norma baru, kita adaptasi susah, kita masih belum adapt dengan norma baru bla bla bla. Tapi gaya hidup ni sepatutnya kita boleh kekalkan. Maksudnya kita kena konsisten menjaga, dan ini sebenarnya penting tau. Kadang-kadang kita pergi dapatkan bantuan psikiatri, bantuan psikologi, tapi kita tak jaga gaya hidup. Actually ni basic. Okay, basic. Semua orang jaga gaya hidup. Even kalau you just get quality sleep je, satu je dulu, itu pun akan improve your mental health very much. Sangat berbeza orang yang dapat tidur yang baik dengan orang yang tak dapat tidur yang baik. Satu tu je dulu. Okay? So kalau lah susah sangat pun, malam ni cuba tidur awal, tengok esok macam mana. Itu je. Okey, terima kasih banyak Encik Akif. Puan Anita pula macam mana? Nasihat untuk student-student during this COVID. Boleh. Actually saya memang kena echo apa yang Encik Akif cakap, sebab itu memang nasihat saya selalunya adalah menjaga tidur, rehat yang cukup dan exercise. Asyik saya berkongsi waktu saya ke salah satu program lah, waktu kami untuk ASEAN bersama dengan para doktor, apabila kami berbincang tentang kesihatan mental, tentang NCD yang secara menyeluruh, dua benda je kita bincangkan, exercise dengan tidur. Itu je dua. Pergi sejauh-jauh nak berbincang banyak negara, only two things we talked about. How people don't have enough sleep and don't sleep on time. That is why the body can't repair itself. That is why people can't focus and people don't exercise. Ini dua benda paling penting, Asyik. So kalau kita jaga dua benda ni, insyaAllah mudah-mudahan penjagaan kesihatan mental lebih baik, penjagaan kesihatan fizikal lebih baik. Tapi apa yang saya nak tekankan, kerana kita work from home,
students you're studying online kan, virtual, adalah kita kena tahu our limits and boundaries. Yang ini penting sebenarnya, sebab saya lihat banyak student belajar bersengkar mata, malam-malam pun tak tidur lagi, mungkin tidur 3-4 pagi. This is not what we want. This is the time for solitude sebenarnya. Kita kena ada masa rehat, masa bersendirian, muhasabah diri, more quality time spend dengan family. So I think this is the time lah. Mungkin lepas ni apabila pandemik ni dah berakhir, mungkin kita rindukan waktu-waktu ni. Dulu time pandemik banyak masa bersama keluarga. Jadi mungkin ini peluang kita sebenarnya untuk lebih masa, mungkin lebih dekatkan silaturahim kan bersama adik-beradik dan sebagainya. Dan I think the other thing that sometimes we forget to do is reward ourselves and praise ourselves. Give ourselves a pat on the back kan. Jadi reward ni bukannya kena benda yang mahal lah sih. It could be during the weekend kita binge Netflix ke kan, mungkin beli coffee bean Starbucks. I know students like that a lot. Buy your favorite food ke, benda-benda macam tu. This is all rewarding. It induces really good hormones which helps mental health obviously. So itulah pesan saya, insyaAllah. Okey, terima kasih banyak Puan Anita dan juga Encik Akif untuk sesi podcast kita pada petang ini. Jadi untuk penonton yang masuk ke sesi live ini, jangan lupa untuk stay tune dengan next content brainstream dari MPP KUPTM sendiri berkenaan dengan topik-topik yang akan datang. Jadi untuk info tambahan kepada penonton yang sedang menonton live pada petang ini, MPP KUPTM sedang pun menjalankan program virtual run yang akan berlangsung pada bulan Februari ini. Jadi bila Encik Akif dan Puan Anita kata berkaitan dengan exercise, stay fit, stay healthy kan. Jadi saya nasihatkan untuk pelajar-pelajar untuk sertai program virtual run MPP KUPTM, Beat the Stigma. Boleh tengok di IG BTS MPP KUPTM. Jadi itu saja untuk sesi podcast kita Brainstream pada petang ini. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan Encik Akif dan Puan Anita atas kesediaan untuk menjadi panel bagi topik hari ini. Okay, itu saja daripada MPP KUPTM. Jadi itu saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Thank you everyone. Alright. Bye. Bye. Thank you. Thank you Encik Akif. Thank you Asik.